aja. Saya minat bawah. Wah. Typo. Di rumah mesti makan banyak ni. Hai semua. Hai everyone. Assalamualaikum. Uff, ramai. 4,000, 4,000 lebih. Hai Nanners. Kak Mira buat lucu-lucu sikit. Macam mana buat lucu-lucu? Hai Nini. Hai Ipan. Hai Maisara. Hai Wan. Hai Wan. Bosan duduk rumah. Okay. Hello Angga Kosa 9. Laju memuk. Hai Mar. Hai Kak Laila. Hai, hai semua. Tak ada apa-apa pun. Saja je Mira buat live sebab tadi baru habis Zoom meeting. Pasal sekejap pula Zoom meeting tu, kita pula dah pakai tudung elok-elok kat rumah. So kita buatlah live. Kan dah lama tak buat live kan? Buat tutorial tudung. Tak larat dah buat tutorial tudung. Nanti kita buat, okay? Next time. Okay, sambil-sambil tu, nak borak-borak. Sambil-sambil tu, Mira memang nak borak-borak pun. So, feel free to ask any questions dekat sini. Nanti Mira tengok. Wah. Ada request lah. Dapat ke tak? Hello. Ih, suka tau mengejutkan. Sekejap. Sekejap eh. Mana? Sekejap eh. Okay, eh nampak tak? Nampak, kat mana? Ada kat office. You kat mana? I kat rumah. You tengah siapkan apa, ada apa-apa current drama yang kena disiapkan ke? Yes, betul. Tengah siapkan something lagi tu. Something apa tu? Temptation of Wife ke? Apa dia? Temptation of Wife ke? Macam you tahu eh? Eh, you masuk kat IG story. Oh, ada eh. Okay. Haa, Temptation of Wife. Lepas tu sama-sama tu buatlah. Adalah 2-3 benda gitu. Sihat ke sis? Sihat. Yaya, ada. Mana Yaya? Yaya ada. Mira, Alif nak jual sekali, rindu best anda. Macam mana kita nak masukkan orang ramai, boleh okay, ke? Okay, cuba masuk kat Alif. Mana Alif? Okay, Alif lah kena ni. Sekejap. Alam, mana Alif punya? Bella lah kita guna. Pakai Bella lah. Okay, dah send request dekat Bella Astila. Yaya, masuklah. Yaya. Masukkan Yaya. Tak apa lah buat live ramai-ramai. So, sekejap masukkan. Oh, boleh 4 orang eh? I baru tahu live boleh 4 orang. Oh my god, dah lamanya tak live. Okay, sudah request. Kita tengok siapa yang masuk dulu. Kejap, Alif tengah nervous. Apa? Mesana dah habis kan? Dah habis. Mesana dah habis dah hari tu. Sihat ke sis? Oh my god, lamanya tak jumpa. Tak cakap, tak borak. Ya, yeah, lamanya. Itulah sekarang ni, ada apa-apa projek tengah. Alamak. Dia lagi ni. Ah.
Tadi tengah first editing je sis, forget editing. Lepas tu tengah apa orang kata brainstorm untuk few news idea. Tu je dengan tulis skrip lah macam biasa. Coming soon, Temptation of Wife tu untuk TV berapa? Mana boleh cakap? Rahsia! Mana boleh cakap? Rahsia! Banyak episode cakap, itu panjang kan? Oh. Dia macam cerita apa? Temptation of Wife. Filipina ke apa? Okay, dia asalnya Korean, lepas tu adapt to Philippine and then now version Malaysia. Tapi pernah diadapt dalam version Indonesia juga. Oh, okay. Tak, ada invite ni Bella, tak tahu Bella. Hi. Ya Allah, ya Tuhan. Boleh sampai 4 orang eh? Boleh. Ya, ya, ya. Yeah, okay. Hi Mira. Hi Liv, how are you? I'm fine, how are you? Good, Alhamdulillah. It's been a long time. Hi Ma. Yes. Sihat ke Alif? Sihat, Alhamdulillah. Dah makin sihat kan, Nero? Alif tumpam. Mira muka makin slim. Ayah muka makin ni pula. Apa ni lah? Apa lah. What are you guys up to now? I tak habis lagi drama series. Ada balance for this lagi patutnya nak habis lah. So, kena... Mira shoot apa? Ni lah, The Hotel tak habis lagi, ada 40s lagi. Oh my god, lamanya. Yeah. So on hold lah sekarang, definitely is on hold right? Yeah, on hold. Reunion Misanda. Oh, reunion Misanda. Reunion Misanda. Mar, we should, yeah. You know what? Mar, we should do yang macam apa friends buat tu. No, ke Lizzie McGuire yang dia baca balik skrip. Oh, the nanny. Dia baca the balik nanny. Skrip. In the same tone tapi masing-masing kat rumah masing-masing. It's nice. Tak baik kah? Boleh tapi juga. Tapi Man, muka tak nampak lah Mario kat mana ni? Tak boleh lah tunjuk muka. Okay. Oh, okay. Mark kat office. Okay, come on. So Mar, what are you doing now? Ada tulis untuk apa-apa lagi ke? Ya, currently tengah tulis something lah, tengah ongoing something. Alif sihat ke? Eh, hari tu shooting dengan Rosie kan? Haa, yes. Pandai Mar, netizen punya, netizen punya soalan dahsyat, netizen punya soalan. Aduh. Baby macam bila kita nak, Mira, bila kita nak shoot lagi ni? I don't know. Buatlah. Kita tanya Mar ni, Mar. Mar buat Mesanda. Mar buat skrip ni Mar. Mesanda lagi ke apa, ke yang baru? Mesanda lagi dah pakai dah pun tajuk. Kenapa komen masih tak bergerak eh? Aduh. Tak nampak. Bergerak. Comment off. Kan dia macam stop. Mat. Ni tak ada line kot. Why is this filter making my face look bigger? Mar, okay. Do something Mar, buat telemovie. Nice. Yeah, kita buat telemovie. Kita nak buat telemovie apa? Nak buat horror, nak buat ni. Wah, ada horror? Orang rindu. I love Mrs. Foreman. Actually dengan Mira lah apa, actually one of the heroines yang paling banyak sekali I kerjasama. Daripada Mesanda pada aku, Miss Anda lagi, Love You Miss Pomer. Eh? Itu tiga tu. Ya. Mira, you still remember not? My first, if I'm not mistaken, my first day on Miss Anda pada aku, the heavy scene nak pergi, you had to queue better than your actual shot. Queue lah macam. Which one now? Scene apa eh? Scene apa? Yang tak dalam bilik, I walk in tak ada yang macam, Anim apa nak kena pekik kan, nak kena marah dekat Anim tu. And then Kiyo macam cakap, Alif tak sampai lah Alif. Gini, kita nervous apa first day, nervous. First day dah kena scene berat macam tu sekali. Mira kata, tak apa Alif, you can. Banyak membantu lah, thank you so much for that. Lepas after that scene, baru jadi macam, okay. Yelah, so kadang Alif, kadang I punya IQ, shot I buat biasa-biasa, sebab IQ dia kena buat sungguh. Sebab semata-mata nak bagi dia. And then, dekat.
bila dah cut, Mira cakap, Alif, do you know not? Just now you pay shot tu, I rasa IQ kat you tu lagi real daripada I mean actual shot. I cakap, oh yeah, sorry. Sebab nak bagikan feel untuk pekik tu. Because I had to scream at her in that scene. Macam, apa, what was the scene eh? What was the scene about? Dia macam bergaduh lah kat dalam bilik. So, I had to scream. Tapi Kyo kata macam, eh, Alif, macam you nak kena louder lagi lah, louder. Kita segan lah first day shoot. Pekik kat muka ni. But after that scene, oh, terus kan ada scene bergaduh-gaduh, menjerit-jerit. Cerita tu paling banyak Alif menjerit tak, kan? There was a scene, do you remember tak? There was a one shot scene yang pasal surat that you were supposed to throw away. And then you kept that surat daripada me. And then I found that surat. And then you came in from the house, konon-kononnya email baru hantar balik lah. Lepas tu, Nazhan diri dekat tangga cakap, daripada mana tadi? Oh, kenapa mesti nak kena email hantar balik? Ni surat abang suruh buang kan? Kenapa tak buang? Ya, ingat sih. Abang. One of my favorite scenes also lah. Sebab memang, it was one, if I'm not mistaken, it was just one take or two times je kita ambil. One more shot. That good, Mara. You enjoy lah scene marah-marah sebab kena marahnya I. I really enjoy lah. Sebab kita banyak ad-lib. Mira sangkut. Our comedy part kita I really enjoy lah. Sebab kita banyak ad-lib. Memang best. Mira ni kalau korang nak tahu. Masa tu kan Kyo kan assistant director. He's very macam tak. Okay buat lagi. Buat over lagi. Tak, kalau korang nak kau bully orang tau dekat dalam scene. Dia akan buat benda-benda yang akan buat kita nak ketawa. Banyak scene-scene yang tambahan. Menari Hindustan, lepas tu panggil bomba, ada scene hujan. Oh my god. Gila lah yang tu menari Hindustan tu. Let's not go there lah. Apa idea mah ni? Alif tadi buka baju dah sekarang. Tak dibenarkan buka baju dah. But it was fun. It was really, really a fun experience. It was what? 2015 eh kita Mira? 16. 16. 15. 16. Tapi it's fun lah. So I hope there will come a point bila kita dapat peluang untuk kerjasama lagi. InsyaAllah. It's been a long time. The last one was what? Yeah. Miss Andal. From second. Raya. Mesandar lagi. Is Mesandar Raya. Asia. I see. Yeah. Q&A. Kelakarlah banyak kenangan dengan Mesandar tu. Eh, berapa lama yang kita dekat Terengganu? Sebulan kot. Lama. Dua minggu. Mata yeah. Akhirat tu. Ya. Yeah. Lepas kita duduk kat Terengganu je. Ya. Yeah. Tak balik lagi Terengganu for another week. I'm not mistaken, another 10 days ke apa lah. Gila lah, patut best shooting masa bulan puasa. Bulan puasa. I remember masa shooting Anim ada patung. Patung tu Mira bagi nama Kiol. Oh ya. Apa? Monyet tu. Yang macam monyet. Bantal monyet tu. Ah, macam monyet tu. Kiol, yes. Actually apa Miss Tanda pada aku is like one of the first dramas that I did yang macam kira serious punya lah. So that's why masa baru-baru tu memang it's a bit macam nervous apa semua-semua, but alhamdulillah lah working with Mira especially. And I thought, ingat tak Mira masa I went for the casting, I was so nervous. Bilion. Orang beratur semua. I ingat lagi Mar buat mencari Syed Nazhan. Maksud aku. Ya. Mira. Haji Mira. Haji. Haji. Oi, Mira nak mengandung ke? Eh, belum. Baru ambil vaksin satu dos. Ambilkan dua vaksin dululah. Takut. Dah habis lah cerita dengan Michael. Empat hari je lagi. Tak sempat habis. Oh, Alif handsome sekarang. Oh, ya Allah. Macam mana dia datang kat rumah eh? Haa, dengan Rosie buat program tu. Mira, apa lepas ni? Apa dia? Lepas ni buat apa?
Tak ada apa-apa lagi as for now. Oh, okeylah. Suami sihat? Sihat, alhamdulillah. Suruh kain salam mak mentua dia. Suruh kain salam dekat Datin. Dekat your mother-in-law. Okay. Makan dia. Jadi kelakar kan ni pasal mesan dah macam-macam benda. Oi, jangan. Mai sure ke si dia buat baca balik skrip tu. Masuk balik apa nada. Siapa Alicia? Jaja. You know, kita baca balik Pak Juri, marah-marah benda. Semua dekat rumah masing-masing. Tapi yeah. Intonation reading. Boleh, nanti kita plan. I rasa cerita tu paling banyak benda-benda yang macam Mira tak pernah buat kot. Naik atas meja, berkungfu dengan Aziz. Bukan, yang Mira, kanan lagi do you remember yang it was quite a cheesy me scene lah, but dia macam Anim ni apa, abang ni suami siapa? tak nak cakap sampai kena keluar kunci. You actually really Yeah, but banyak benda cheesy tapi somehow menjadi. I don't know why. Ada benda semua. Suami Anim. Last man shooting that. But really lah, really. Kelakar lah. OST. Awak saya. Nyanyi lagu Mesanda cepat. Bella. Bella lah cover Pak Mir. Awak Bella. One thing kan cerita tu apa ni, sebab I rabun. So bila I shooting, I tak pakai contact lens sebab mata dah kering apa semua. So I berani nak buat. You know macam Anim dah pandai masak. That kind of thing. So I tak buat keliling. What about yang Mar, there was one scene, the very first introduction scene yang bukan introduction lah. Saya nasan kat dalam office, and then okay. Si Anim dia suka visualize benda yang dia dah dendam dengan orang. Dia suka visualize macam dia pukul lah, dia ni atas meja, dia buat kung fu semua. When okay. Shooting that scene, Mira kata, Ken, boleh tak korang suruh Alif keluar? I tak boleh lah buat time dia. Sebab dia dah, even if it was me, I would have felt the same thing. Pasal I had to, bukan shot I POV dia. Macam I tengok dia kan, kata boleh tak kita suruh Alif keluar? Alif please tak you keluar dulu. Kelakar itu. Semua tu kelakar lah. Tapi thought right lah. Maksudnya macam I thought macam dia punya character was just to be, you know, simple ni. Tapi she has a lot of apa colours lah that character. I didn't. Thank you guys for the opportunity. I think it's what, 5 years, 6 years already. You know, 4, 5 years eh. But I still apa remember macam it all began with that lah. With apa misalnya pada. Faham. Kita suka tengok komen peminat daripada Indonesia. Kalau kat YouTube tu kan ramai suka tengok cerita ni, mostly daripada Indonesia. Ya ke? Ya. Team best lah, team. I still remember Arwah Fatah. Yeah. Arwah Fatah, he was very baik. And then I still remember Kak Manja tiba-tiba jadi director dekat depan. Kak Manja? Apa? Masa Kak Abang Pian tak ada kan? Abang Pian pergi mana entah. Kak Manja cakap, kan Abang Pian tak ada. Tiba-tiba dia pakai headphone tu duduk depan monitor. Lah, dia jadi director. I macam, okay. Kak Manja, dia pernah buatkan rambut untuk Jaja. Dia pernah kelkan rambut hangus. Jaja nak ini lah. Aduh, kat orang dia kelakar gitu dia. Aduh. Oh ya, yeah, Mira and apa masa kita shoot? Ya, masa kita Jaiho Nak Zaman was doing apa art kan, buat prop. Now he's a director. Yes. Jai director. Kan. Eh no, your telemovie I'm not mistaken. Dia shoot movie tadi dengan direct untuk Mira, my future husband. My husband. Wow. Our masa tu you wear rambut kan? Apa, yeah. I mean tak, Mar tanya. Aduh, saya kalau
Oh ya ke, you minta ke? Terima kasihlah. Soon. InsyaAllah, insyaAllah ni. Kita kena tanya Mar ni untuk buatkan skrip apa dari movie lagi satu. Tanya Kak Haji. Ambil Kiyol and direct. Ambil Kiyol. Kiyol okay ke? Kiyol okay. Okay. Haji baru makan kan? Jai okay tak? Jai. Jai okay. Jai. Jai. Oh, okay. Dia buat dengan Jai. Yang dengan... dengan Mimi Lana. Ha, kita buat Jai dengan Mimi. Ayolah, dia buat dalam drama baru kita. Kan? Wah, saya ada satu satu siri tapi nak shoot kat Terengganu, nak join tak? Oh, janganlah bincang kat sini. Ramai sangat tengok. Okay, tak apa. Sekejap lagi. Sekejap lagi. Siapa yang tengok tu? Oh, ah. Ini. Masuklah Bella sikit. Mana Bella? Mana Bella? Apa? Aiden say hi. Hello juga eh. Aiden. Okay, please. Boy kan? Tak apa, it's okay. Okay, dia ada sayang. Dia sayang Aiden ni. Oh, hey Aiden. Hai, dah betul kabar. Hello. Yes. What is your phone? Aiden. Makcik nyanyi lah. Okay, say bye-bye everybody. Bye. Bye-bye. Bye. Kita tunggu ni lah. Mira join the club pula. Join the club? Yeah. Oh. Oh. Use your brain. But soon, Mar. Boleh. Nanti kita plan menggabungkan you all balik. InsyaAllah. Actually, I really wanted to have chance to work with you again. Cuma at that present moment, my condition was not really needed. I tak nak nanti macam dekat set, it will cause some problems ke apa, nanti nak shoot susah ke apa, you know. In camp, so I told, yeah, now it's Alhamdulillah. So anytime je kalau ada apa-apa ilham ke apa, Mar, you just let me know. InsyaAllah. Okay. I nak suruh Mira buat horror lah. Mira tak pernah buat horror. Dia pernah buat comedy ke apa? Ha? Comedy ke horror yang horror? Horror yang horror. Takut. You pernah buat thriller kan? Mira, you pernah buat thriller kan? Thriller yang macam jenis you jadi psycho. Oh, pernah. Dosa perempuan. Yeah. Brazil juga. Betul. Tapi nanti kat set stress. Dia kena betul. Kat set fun. Tak, apa-apa. Dia kena kill juga. Dia kena ada kill. Okay, nanti apa tau, if you guys ever plan to do the script reading from home untuk Sanda ke apa, let us know. Okay, know. Boleh Alif. Balik soft copy kita ni. Sebutkan aktiviti PKP ni. Boleh. Nanti kita plan. Alright guys. It's nice talking to you again, Mar. Okay. Take care Alif. Anything just. Hello. Roger. Yeah. Masuk Bella sikit. Bye-bye. Mana Bella? Alah, gediknya doi. Seksi lah. Baju kelawak. Macam mana tengah seksi. Bye. Waalaikumsalam. Yeah. Okay. Itulah dia ya tadi. Main sandar pada aku punya reunion. Seronok, babe. Masa pengalaman buat main sana tu gila lah. I rasa you itu benda yang you tak pernah another side of you kot, kan? Ya.
Tapi macam saya cakap lah, advantage dia sebab I rabun. Sekarang dah buat lasik ni nampak lah kan. Sebab I rabun dia tak nampak. Kyul di sini, I buat je, buat je. Kyul akan tunjuk demo. Dia akan tunjuk demo tau. Kyul mana nak buat eh. Sudah akan tunjuk demo tangan-tangan. Dia akan, dia akan. Ya, ya, ya. Betul, betul, betul. Oh, I ingat ada satu scene yang kena copy Piram Saloma punya vibe tu. You remember tak? Yang pakai kebaya pun. Oh, ya, ya. Yeah, yeah. Kelakar yeah. Gila. Itu memang kelakar. Kill buat sebiji macam Saloma. Dia banyak scene berangan. Aduh, hai. Kan? Itulah. Okay lah. Okay. You dekat office apa lagi selepas haji? Kita dua je. Memang hari ni memang kebetulan untuk brainstorming. Lepas tu planning untuk tahun depan punya benda lah gitu. Yelah, tahun depan kena ada lah. I rasa sooner or later kita akan recover slowly. Ya, betul, betul. Ekonomi, industri, semua benda akan slowly ni lah. Vaksin pun semakin banyak masuk. So hopefully nanti dah back to normal lah kan. Betul, betul. Tapi macam everyone struggle lah juga for right now kan. Tapi nak buat macam mana memang ya, kita kena sama-sama hadapi gitu. Bila you shoot Sweet Dream 2, babe? Tak tahu lagi. Sekarang ni banyak tengah delay lah kan. Apa, mic punya pun banyak yang sepatutnya kena shoot dulu. Tapi tak shoot-shoot lagi. Dia banyak. Dia ada few drama. Ada yang drama baru. I think ada yang Emma Mak Imbung ada. Lepas tu ada lagi drama lain baru yang dengan Han Hakim whatsoever. Ramai, banyak lah. Tapi orang tengah ni susun balik kot. So maknanya nanti dah habis PKP buat The Hotel and then ada benda-benda lain lah. As for now, I tak ada ambil apa-apa lagi lah. As for now. Faham. You baca DM I kan? I nak suruh you buat apa tu kan? Okay. Rumah ni. Tak apa. Bukan. I mean, itu konsep kita buat. Macam ingat tak, remember masa first lockdown, kan kita buat yang pakai camera phone tu. Okay, the same concept tapi it's a horror. Oh, faham. Nanti kita bincang-bincang pasal benda tu. Alright, okay. Okay, babe. Okay lah. Okay. Nanti kita roja-roja tau. Okay, bye-bye. Kita babe. Bye. Hai, tu dia. Lamanya tak ni. Okay, jap nak tengok soalan. Kalau ada yang fun-fun, Mira jawab. Kalau ada, tak ada apa-apa, Mira just end this life lah, okay? Tadi ada tanya pasal The Hotel bila ditayangkan. Sepatutnya selepas drama Ukasha dengan Shukriya ni, Rindu Separuh Nyawa, Love Elsa akan ditayangkan. Selepas Love Elsa adalah The Hotel. Tapi I'm not sure if there's any changes in terms of tarikh tayangan. Sebab kita pun tak habis shooting lagi. Sikit je lagi. 4 hari je lagi. So hopefully we can finish that selepas habis PKP and dapat ditayangkan secepat mungkin. Alright. Okay everyone, thank you for joining hari ini. Thank you so much teman. Bye-bye semua. Assalamualaikum. Stay safe. Okay, jaga diri. Take care.